Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bertemu lagi kita ke udara bersama dengan saya uh, Hari ini mungkin suara lain daripada yang lain ya. Eh. Uh, walaupun namanya uh, di paparan situ Abdul Rahman, Abdul Rahim, uh, Abdul Rahman bin Abdul Rahim uh, Tetapi yang bercakap sekarang ni adalah uh, Ah, yeah, ya, adalah panel jemputan ah, uh, untuk eh, sesi kali inilah. Ha, eh. So, untuk sesi kali ini, kita akan uh, melihat kepada topik yang keempat. Ha, iaitu sejarah dan politik. Ha, apakah sejarah dan juga politik ini? Ha, kalau kita sebut tentang sejarah, tentang dengan politik, ha, ia adalah sesuatu uh, ataupun dua perkara yang berbeza. Tetapi, ia adalah satu perkara yang saling berkait Ha, tanpa sejarah, ha, kita tidak akan mengenali politik. Begitu juga lah dengan politik. Kita akan tidak tahu masa silam bagaimana politik itu boleh mencorakkan masa depan negara kita lah. Ha, InsyaAllah. Okay, so hari ini kita akan tengok ha, apakah topik-topik ha, ataupun apakah perkara-perkara yang kita akan bincangkan berkenaan dengan sejarah dan politik lah. Ha, eh? So, antara perkara yang kita akan bincangkan pada hari ini adalah berkenaan dengan zaman penjajahan. Ha, zaman yang dikatakan satu zaman yang cukup perit, eh? cukup pedih eh? untuk orang kita, lah, khususnya orang Melayu. Ha, eh? Berada di bawah penguasa-penguasa penjajah ataupun berada daripada penjajahan-penjajahan daripada negara-negara luar lah. Ha, mungkin kalian tidak pernah merasai periknya zaman penjajahan macam saya sendiri pun sama tak pernah kata berada di zaman penjajahan tetapi zaman penjajahan kalau dulu cara dia lebih kepada bentuk fizikal tetapi pada hari ini dia adalah satu perkara yang berbeza eh so kita mesti eh mengalami lah eh perbezaan itu Okay, selain pada itu juga kita akan tengok berkenaan dengan perjuangan kemerdekaan. Ha, apakah ha, kita mencapai kemerdekaan? Bagaimana bermulanya Malay Union ha, sehinggalah kita mencapai satu perkara yang cukup positif dalam Persekutuan Tanah Melayu 1948 dan akhirnya kita mencapai kemerdekaan pada tahun 1957. Ha, eh? Ini antara topik-topik yang kita akan tengok dan kita akan lihatlah. Ha, eh? Dan seterusnya kita akan tengok kepada pembentukan Malaysia. Ha eh, apakah pembentukan Malaysia? Ha ada satu perkara yang cukup berbeza juga dengan kemerdekaan. Adakah satu perkara yang sama dengan kemerdekaan negara? Ha so kita akan tengoklah sama-sama apakah perkara yang membezakan di antara pembentukan Malaysia dengan kemerdekaan negara. Ha sebab saya tengok ramai khususnya pelajar-pelajar kita ha eh ramai yang Uh, melihat perkara pembentukan Malaysia dengan kemerdekaan Inggeris ada satu perkara yang sama ataupun dalam peristiwa yang sama. Ha, adakah ia sama? Ia beza? Kita akan tengoklah nanti insyaAllah. Okay? Dan seterusnya, kita akan tengok juga dalam perkara 4.4 iaitu berkenaan dengan Perlembagaan Malaysia. Ha, kita pernah dengar kan Perlembagaan Malaysia. Ha, apakah itu perlembagaan Malaysia? Ha, kita akan cerita atau kita tengoklah nanti secara Detail nanti di dalam perkara-perkara itulah. Okay? Alright. <coughs> Seterusnya, kita akan tengok ha, berkenaan dengan zaman penjajahan. Ha, di mana zaman kita dijajah ataupun zaman kita dikuasai oleh orang luar ataupun penjajah-penjajah asing. Ha, kalau kita sebutkan tentang... Uh, Portugis, kita sebutkan tentang Belanda, kita sebut tentang Jepun, Inggeris dan sebagainya. Bahkan komunis juga merupakan antara uh, yang mengganggu kita, yang menjadi kata, uh, petualang kita lah sehingga kita terseksa Nenek-nenek uh, apa, Datuk-nenek moyang kita, uh, di Herdik dan sebagainya, uh, bermulalah zaman penjajahan kita ni lah. Uh, bermula tahun 1511, uh, eh, iaitu zaman bermulanya kejatuhan Melaka. Uh, kalau kita tengok, cerita Melaka itu bermula pada tahun 1511 dan selepas itu Melaka telah uh, uh, ditakluki lagi oleh kuasa lain, uh, iaitu Belanda pada tahun 1641 sehinggalah tahun 1824 dan seterusnya bersambung kepada British daripada 1824 sehinggalah tahun 1957. Di selang-seli itu sebut, di tengah-tengah itu sebut, ada juga negara yang datang menyerang kita secara mengejut. Khususnya pada tahun 1941 yang mana Jepun pada masa tersebut telah merampas negara kita yang telah mengejutkan pihak British merujukkan pihak kuasa besar pada masa tersebut nah bermula pada tahun 1941 sehinggalah tahun 1945 itu empat negara ataupun empat kuasa penjajah yang pernah menjajah kita iaitu Peran, apa Portugis itu British Belanda dan juga Jepunlah kalau awak tengok di skrin awak ataupun di slide show ini dia memaparkan uh, bermulanya sebuah negara kita ataupun bermulanya bagaimana kita menjadi sebuah negara Malaysia sampai ke hari ini. Uh, bermula dengan penjajah asing pada tahun 1511 sehinggalah tahun 1957. Uh, eh, secara tepatnya, uh, eh, lama kita dijajah ataupun uh, begitu lama, beratus-ratus tahun kita dijajah. Uh, eh, agak-agak beratus tahun agak-agak. Ha, eh? Kalau kita dikira ni, lebih kurang 446 tahun kita dijajah oleh kuasa-kuasa asing. Bermula tahun 1511 sehinggalah tahun 1957. Ha, eh? Kalau tengok dalam ni, kita tengok bermulanya penjajah asing, terusnya kepada perkembangan ataupun tertubuhnya satu pentadbiran yang baru di tanah Melayu kita iaitu Melayu Union 1946 sehinggalah ke Persekutuan Tanah Melayu 1948 seterusnya Persekutuan Tanah Melayu 1957 dan seterusnya pada tahun 1963 lah. Itu merupakan perkembangan kita daripada negara yang ataupun sebuah tanah yang uh, mulanya kita dikuasai oleh orang kita sendiri dan akhirnya kita kembali kepada tangan kita lah. Akibat daripada tentangan kita, perjuangan kita, orang Melayu khususnya untuk mencapai kemerdekaan lah. So, awak sebagai generasi muda pada hari ini, kena mengingati. Ha, eh? Kena ingat. Ha, eh? Kena melihat, throwback kembali bagaimana penjajah ataupun pejuang-pejuang kita, orang Melayu kita, nenek moyang kita, berjuang berhabis-habisan untuk mencapai sebuah kemerdekaan negara yang kita kecapi hari inilah. Ha, kita tengok senang lenang. Kita boleh bergerak bebas ke mana saja yang kita suka. eh? Kerana, pengorbanan ataupun perjuangan orang-orang dahulu lah. saya rasa semua pelajar-pelajar ataupun semua daripada kalian anda sudah pun mengetahui sebenarnya eh, bagaimana kita dijajah. Mungkin lupa ataupun mungkin eh tidak tahu. eh siapakah, bagaimanakah, ah eh mengapakah eh perjuangan kita eh perlu eh diingati eh, untuk tatapan generasi pada hari inilah. So awak sebagai pelajar-pelajar yang baik, sebagai pelajar-pelajar yang sedar, yang patriotik, yang ceritakan negara kita kena tahulah supaya kita tidak mengalami ataupun kita tidak mengulangi kesilapan kita dahulu lah. Sehingga kita dirampas ataupun diambil oleh negara-negara luar lah. Okey, kita tengok apakah pada zaman penjajahan itu, apakah faktor-faktor yang menyumbang kepada campur tangan pihak British khususnya lah. Mengapa mereka inginkan negara kita, tanah Melayu khususnya. So ada beberapa faktor, ada lebih kurang enam faktor utama yang menyumbang kepada faktor-faktor inilah. So salah satunya adalah kerana kita kaya dengan hasil bumi kita. Itu merupakan antara faktor yang utama sekali. Mengapakah British, mengapakah negara-negara lain seperti Portugis dan sebagainya datang ke Tanah Melayu? Apa yang ada di Tanah Melayu kita? Contohnya, bahan mentah seperti biji timah, seperti emas, seperti biji besi dan juga arang, arang batu. Ha, itu merupakan satu komoditi bahan mentah ataupun juga dianggap sebagai kekayaan kita yang sejak zaman-zaman daripada anugerah Tuhan kita ha, dia melihat itu merupakan satu cukup diingini eh cukup diingini oleh orang-orang luar khususnya pihak Britishlah ha, eh itu faktor yang pertama faktor yang kedua adalah kerana ha eh revolusi perindustrian So, industri industrian itulah membawa kepada perkembangan industri-industri eh, besar di Britain, khususnya pada awal abad yang ke-19. Ha, itu yang mendorong revolusi perindustrian ini. Kalau di England, di Eropah dan sebagainya, kita melihat banyak perusahaan-perusahaan, eh, contohnya industri-industri mengerti makanan, eh, cukup berkembang maju. Nah, cukup, orang kata, makin meriah eh, dengan perkembangan-perkembangan tersebut. So, Revolut ini sendiri juga menjadi penyumbang kepada campur tangan British. Dia memerlukan bahan mentah. Lagi kita ada kaya dengan biji timah, kaya dengan arang batu dan sebagainya. Kilang-kilang mereka pula memerlukan pasaran, memerlukan bahan-bahan yang diperlukan oleh industri-industri mereka. Itu yang mendorong mereka untuk menjelajah ataupun untuk menjelajah, menjajah negara-negara luar. Seluruh Malaysia ataupun seluruh tanah Melayu bukan saja di tanah Melayu tetapi di seluruh dunia British ini mencari kawasan di sekitar kita di Singapura contohnya. Di mana lagi? Di seluruh dikatakan seluruh India bahkan mereka mencari tapak-tapak ataupun mencari kawasan-kawasan yang baru untuk menjelajah kita lah. Ha, eh? Untuk mencari pasaran ataupun kerana revolusi perindustrian itu sendiri lah. Ha, itu faktor yang ke kedua. Ha, manakala faktor yang ketiga pula adalah kerana ha, eh? kerana ha, huru hara di tanah Melayu. Ha, keadaan huru hara kita di tanah Melayu juga mendorong kepada ha, penjajahan British, campur tangan British di tanah Melayu kita yang mana keadaan hura-hara ini banyak faktor dia. Ha, kerana salah satunya kerana kerakusan kuasa. Disebabkan oleh perbutan kuasa. Disebabkan oleh pembesar-pembesar Melayu itu sendiri. Lupa diri. Kan? Mereka tidak menghiraukan keadaan rakyat. Ataupun mereka melupakan apa yang akan berlaku kepada tanah Melayu. yang penting kuasa. Yang penting apa dia? Kuasa itu yang mereka inginkan. Bahkan pembesar-pembesar Melayu sanggup bergaduh. sanggup percakaran. sanggup Ya, buat apa saja sehingga berkumpul dengan orang putih ataupun british untuk memastikan dia mendapat kuasa buat apa sajalah so daripada situlah british mengambil kesempatan ha, eh menjadi orang tengah ha, eh ada udang di sebalik menyilah dikatakan cuba nak tolong pemersah-pemersah Melayu rupa-rupanya ada muslihat yang tersendirilah contohnya kita tengok di Selangor Nah, ha, eh, tidak daerah Kelang yang cukup kaya dengan biji timah dan sebagainya menjadi debutan di antara dua pembesar Melayu di antara Raja Abdullah dengan Raja Mahdi. Ha, itu contoh dia. Ha, so hasilnya ataupun kesannya kita lebih tengok. Daerah Kelang ataupun Selangor itu ceri akhirnya jatuh ke tangan British. Kerana apa? Kerana kubu Kerana kuasa. Ha, puncanya ingin mendapatkan kuasa itu yang berlaku lagi-lagi tambahkan lagi selain daripada pembesar-pembesar Melayu adalah kerana kongsi gelap. Ha yang berlaku di Perak khususnya, ha, di antara dua kongsi gelap ataupun dua kumpulan kongsi gelap iaitu Hai Haisan Hai San dengan Ji Heng ini lah yang berubuk kawasan kegiatan perlan perlanunan di Selat Melaka. Ha, so mereka pun juga hmm, menjadi punca juga mengapa keadaan huru-hara di tanah Melayu menjadi semakin kuat semakin serius dan sebagainya. Itu menimbulkan keadaan keresahan kepada British sebab dia dah melabur, dia buat kilang, dia dah buat pasaran di negara kita, menjual barang-barang. Kalau keadaan huru-hara ini terus berterusan, ia akan menjadi satu kesan yang cukup panjang kepada Britishlah. So dia perlu menjaga kepentingan pihak-pihak yang ada di tanah Melayu dan akhirnya dia membuat sesuatu untuk campur tangan di negara kita lah. So itu akibat daripada Huru uh, hara di tanah Melayu. Aa, eh dan seterusnya kebimbangan. Aa, campur tangan kuasa asing. Aa, kita boleh tengok di Belanda pun dah orang kata Indonesia sudah aa, di di Indonesia contohnya. Ah Belanda mula mengongker ataupun menguasai Indonesia selepas termeterainya satu perjanjian aa, di antara Belanda dengan Inggeris aa, yang kita, yang dikenali dengan nama persetiaan Inggeris 1824 ataupun perjanjian Inggeris Belanda pada tahun 1824 lah. Ha di situ bermulanya ha, ha perluasan kuasa India di Belanda. Ha di Peranc di Indonesia ataupun di Vietnam contohnya. Ha Perancis juga ha berkuasa di situ. Ha di Filipin ataupun di Filipina Spanyol ha mengambil kesempatan ke atas yang berlaku di di Filipina itu sendiri ha, so nak tanah British pun melihat keadaan tersebut, ha, dia kena buat sesuatu untuk melindungi lah tanah Melayu bukanlah untuk melindungi tanah Melayu kita sebenarnya tetapi untuk melindungi kuasa yang ada pada mereka ha, umpama dia letakkan ha, cop lah di negara kita, ha, tak boleh kacau negara lain ha, hanya British sahaja yang berkuasa di tanah Melayu kita lah. Ha, eh? selain itu juga kerana ha, adanya terusan Suez dan juga kapal wap juga mendorong kepada penjajahan British di tanah Melayu. Dengan adanya kapal wap, kita boleh tengok pergerakan, pengangkutan, semakin moden dan sebagainya akan mempercepatkan lagi perjalanan dan juga membawa muatan yang lebih baik. Contohnya daripada England ke tanah Melayu pun semakin pendek apabila terusan Suez ini dibuatlah khususnya pada masa tersebutlah. Ha, eh? Dan adanya kapal wap ini dia lagi cepat mempercepatkan perjalanan dan juga. Ha, muatannya lebih besar. Ha, kalau kau pakai kapal loyol ataupun pakai, apa kata, sampan, ha, mengambil masa yang agak lama kan. Ha, so, di sini, ha, British telah memperkenalkan kapal wap. Ha, itu lagi cepatlah dia orang-orang untuk ha, menjajah ataupun untuk meluaskan kuasa mereka lah. Ha, eh. Selain itu juga ha, perubahan dasar. Ha, ini dasar pun juga menyumbang ataupun salah satu penyumbang kepada perubahan yang berlaku di di, uh, di negara kita. Ha, kerana yang dulunya mereka mengamalkan dasar tidak campur tangan telah merubah dasar mereka kepada dasar campur campur tangan. Ha, umpama dia jaga tepi kain orang lah. Kalau kita hari ini ada, ya ha, eh? dia tak nak. Orang kata kalau dia diam saja tak campur tangan, dia tak akan ke mana-mana lah. Ha, so dia buat dasar satu dasar yang agresif ha, daripada akibat daripada pertukaran kerajaan di England daripada parti uh, konservatif, konservatif ha, ha, yang memegang tampuk pada masa tersebut ha, daripada parti liberal lah. Ya, sebenarnya parti liberal lah yang bekuasa tetapi selepas parti konservatif konservatif ini memegang tampuk pemerintahan dia telah menukar dasar mereka daripada dasar campur tangan dasar tidak campur tangan kepada dasar campur tanganlah ha itu antara perkara, -perkara ataupun enam faktor-faktor yang menyumbang kepada zaman penjajahan di negara kita lah eh okey faktor-faktor inilah ataupun yang menjadi penyumbang utamalah Ya, selain pada kekayaan kita, keadaan huru-hara, perubahan dasar, revolusi perindustrian dan juga terusan Suez dan juga kebimbangan campur tangan kuasa asing. Okey, boleh eh setakat ni eh kita teruskan dengan slide yang seterusnya. Ha, kita tengoklah eh, secara sepintas lalu eh di beberapa negeri ataupun eh negeri-negeri tertentu siapakah tokoh ataupun siapakah yang yang menjadi pejuang kita Ha, kalau kita sebut Naning, contohnya. Kalau kita sebut Perak, contohnya. Sebut Pahang, mungkin ada yang kena, mungkin ada yang tak. Tak kena. Ha, kalau sebut Naning ini, mungkin ada yang confuse. Ada yang kata di Negeri Sembilan, ada yang kata di Melaka dan sebagainya. Ha, tetapi kalau Naning ini, ha, satu daerah di Melaka, berhampiran sempadan dengan Negeri Sembilan. Ha, kalau siapa yang pernah pergi Sembilan atau pergi Melaka dia akan laluilah daerah Nanding ini. Ha, satu daerah yang cukup tradisi ya, eh, cukup masih lagi uh, mengekalkan kebudayaan mereka dan sebagainya lah. Ha, so Nanding ini salah satu tempat yang melahirkan seorang tokoh ya eh, yang bernama Dul Said nama dia. Ah ha, jadi Said inilah dianggap sebagai seorang ketua ataupun seorang penghulu di daerah Nanding ini. Ha, side ini ni cukup ha, anti kepada British. Ha, eh ingin mempertahankan Nanning. Dia kata Nanning bukanlah berada di bawah British, tetapi dia kata Nanning ini adalah di bawah kekuasaan Belanda dan sebagainya. Ha, eh tetapi faktor ataupun kenapakah eh dua side ini menentang adalah yang pertama sekali mereka terpaksa kena bayar cukai. Ha, ini yang tak mahu mereka pun, ni ha, eh, datanya British mereka telah merampas lah kedudukan Dr. itu sendiri eh, ha, sebagai penghulu yang selalu kutip cukai dan sebagainya ha, mereka datang eh, ha, untuk uh, merampas pembesar-pembesar ha, di Nanning ini sendiri lah ha, itu salah satu faktor dia lah ha, eh. selain ha. itu juga kerana mereka melaksanakan ataupun mereka telah melaksanakan satu undang-undang British ha, eh. <coughs> so undang-undang British ini banyak yang orang kata eh, uh, bertentangan dengan adat juga budaya orang Melayu itu sendiri. Ha, eh, mereka datang tanpa berbincang, ha, eh, datang buat undang-undang baru, ha, eh, telah memberi satu kemarahan, ha, ketidakpuasan hati kepada penduduk-penduduk di daerah Naning itu sendiri. Lah. Ha, itu secara sepintas lalu lah, di daerah Naning. Kalau di Perak ni, ha, siapakah tokohnya? Ha, kalau tak kena, tak boleh duduk Perak saya. So. Ha, eh, kalau kena, Alhamdulillah. Ha, kalau sebut Datuk Maharaja Lela ni saya rasa mungkin ada yang kenal. Ha, mungkin ada yang tak tahu. Saya rasa mesti semua tahulah. Ha, Datuk Maharaja Lela ni adalah tokoh yang berjuang menentang penjajahan British lah. Ha, kenapa Datuk Maharaja Lela menentang? Ha, salah satunya seperti juga di Naning. Hai cukai juga. Ha, selain daripada itu juga kerana Bush. Ha, sikap Bush ataupun kepribadian Bush itu yang suka Ha? yang agak bengis, yang tidak disenangi oleh orang Melayu, yang tak mesra kepada orang Melayu, dia tak memahami adat orang ya? Melayu, orang Melayu dan sebagainya. Ha, menimbulkan satu perasaan ketidakpuasan hati lah khususnya di antara Bush dengan orang orang Melayu. Ha, kalau nak tahu Bush ini ataupun JWW Bush ini merupakan residen pertama di Perak lah yang telah dilantik selepas termeterainya perjanjian pangku. Ha, eh? So, Perak ni salah satu negeri yang negi tamu sekali. Ya, mendapat eh uh, resident ataupun mendapat pengaruh ah uh, pentad daripada pihak British. Okey. So apa lagi yang orang British buat? Sehingga mereka bukan rasa tak puas hati kepada Dato' Ahmad Jahrela uh, dengan uh, Sultan Perak itu sendiri? eh uh, uh, mereka buat adalah mereka mencabar ketuanan orang orang Melayu. Ha mereka cabar macam-macam keturunan orang Melayu ni sikap orang Melayu kita eh ha? jati diri orang Melayu ha, orang Melayu ni tak boleh pantang dicabar. Ha kalau buat pantang dicabar ni orang Melayu jangan. Ha mulalah mereka nak menunjukkan ha? kita ni maruah kita tak boleh dipijak-pijak, tak boleh di direndah-rendahkan. Ha, so, bangkitlah Datuk Marajela, Datuk Pandan Induk dan sebagainya, Si Putum dan sebagainya untuk mempertahankan eh, negeri Perak ini sendiri lah. Ha, eh? Dan yang keempat adalah kerana mereka mencabuli adat, adat resam orang Melayu. Ha, mereka buat perkara-perkara yang boleh menggugat kedudukan orang Melayu. Contohlah saya bagi. Ha, eh? Dia buat menghalang ataupun ingin menghapuskan amalan perhambaan. Ha kalau sebut amalan perhambaan ni kalau di Perak ataupun di negeri orang Melayu ni satu perkara biasa. Tetapi datangnya British, dia melihat amalan perhambaan ini satu perkara yang pelik. Ha satu perkara yang melanggar hak asasi manusia dia kata. Ha tapi itu adalah satu perkara yang dah sebati dalam kehidupan orang Melayu. Ha itu yang menimbulkan lagi kemarahan orang, -orang Melayulah terhadap pentadbiran dan juga orang-orang ha, penduduk negeri Perak lah khususnya Datuk Maharaja Lela and the gang dan akhirnya mereka bangkit mereka bersepakat eh? dan akhirnya JWW Bush itu telah mati dibunuh oleh siapa agak-agak ha? oleh Pandak induk dan juga si putum lah semasa dia mandi di sungai Perak ha? Eh? Okay. itu sikit sebanyak mengenai Perak selain itu juga kalau tengok di Pahang ha? kalau Pahang tokoh dia adalah Datuk Bahaman Ha, tuk gajah mak kilau ha, Seperti apa yang kita tengok sebenarnya pun sama lah ha, Faktor-faktor dia lebih kurang sama Kalau tengok di Perak, di Naning Sebab cukai juga ha, Kerana ketidakpuasan hati pembesar-pembesar Melayu eh? Tak puas hati ya tak? Ha, eh? Kerana dirampas oleh Pihak Inggeris ha, Itulah sama juga lah Selain benda itu juga kerana Pembinaan balai polis lubuk terua Pun sama juga ha, rakyat Perak ataupun rakyat Pahang sendiri tak puas hati. Ha, Tiba-tiba Inggeris ni datang, mereka nak bina satu balai polis. Tanpa bincang dulu dengan Datuk Bahaman, tanpa bincang Datuk Gajah dulu. Ha, Natal datang masuk kawasan, terus nak label ataupun nak letak satu balai polis di sana. kelolaan orang Inggeris itu sendiri lah. Ha, eh? Dan yang ketiga kerana rakyat Pahang tidak puas hati ha, terhadap Inggeris. Nah, ha, kerana apa? kerana mereka telah menyekat amalan memakai kris. Ha, kalau dulu kris ni satu amalan tradisi kita ya tak? Ha, nak pergi mana kah, nak pergi ke apa pasar ke, nak pergi ke hutan ke, pergi menangkap ikan ke apa dan sebagainya mesti kita ada satu kris di pinggang ke diikat di situ ya tak? Ha, untuk senang kita nak nak semelih ke apa dan sebagainya. Tapi datangnya orang Inggeris dia kata tak puas hati tak boleh. Ha, ha, semua rakyat Pahang dilarang pakai kris di pinggang ataupun bawa kris pergi mana-mana. Ha, dia risau takutlah tu. Takut apa? Takut dia kena bunuh kepada rakyat Pahang lah. Ha, itu salah sebabnya. Sebab tu mereka tak tak benarkan. Ataupun memang undang-undang yang menimbulkan rasa tak puas hati. Padahal mereka nak pergi kebun, pergi nak pergi tengok lembu ke, nak tengok ternakan dia ke dan sebagainya. Itu juga membangkit kemarahan orang-orang rakyat negeri Pahang khususnya lah. Okay? Itu berkenaan di negeri Naning, di Perak dan juga di Pahang. Okay, Terengganu ni Terengganu ini uh, juga uh, tak tidak puas hatilah eh uh, dengan sistem-sistem yang dibawa oleh Inggeris. Uh, sejak Durahman Limbo ni seorang ustaz ataupun seorang ulama uh, dia mengatakan bahawa telah membawa kepada sistem peribah Barat yang bertentangan dengan agama kita, Islam kita lah. Eh, uh, uh, Sop Durahman ni akhirnya uh, uh, menentang eh uh, Inggeris di negeri Terengganu uh, Alright. Kalau di Sarawak tokohnya seperti Rentap, Syarif Masahur dan sebagainya yang mana faktor-faktor dia adalah kerana James Brooke telah menguasai Sungai Sekarang dan juga Sungai Saribas dan kubu Kanowet telah diambil alih oleh Inggeris itu segilah. Ha eh. Manakala di Sabah ha eh tokoh dia adalah Mak Saleh dan juga Antanum. Ha yang mana mereka tidak suka dengan pembangunan ha, yang menyusahkan rakyat, mengadakan sistem cukai, membuat apa cukai seperti cukai beras, ubi kayu, orden dan pertanian pindah, ha, memaksa tanpa upah dan sebagainya. Ha, itu yang menyumbang kepada penentangan-penentangan ha, Inggeris ataupun penentangan tempatan kepada orang-orang di Sabah itu sendiri lah. Ha, eh. Seterusnya kita tengok ha, pengaruh. Ha, tadi kita tengok secara keseluruhan tentang pejuang-pejuang kita. Ha, kita tengok hari ini pengaruh-pengaruh bagaimanakah rakyat-rakyat tempatan kita eh, menentang penjajahan Inggeris melalui cara yang lain. Ha, tadi secara fizikal. Ha, tadi secara orang kata terang-terangan eh, menggunakan apa dia serang. Ha, hari ini kita tengok perjuangan melalui akhbar, majalah dan juga persatuan. Kalau hari ni kita ada media sosial, kita ada Facebook, kita ada bermacam-macam lagi lah media-media online dan sebagainya. Tapi kalau dulu mereka menggunakan akhbar, mereka gunakan majalah, mereka mengadakan apa dia persatuan-persatuan dan sebagainya. Dan bahkan kita telah mendapat inspirasi ataupun pengaruh-pengaruh daripada negara-negara luar. Kita boleh tengok Jepun, salah satu negara yang telah berjaya lah mengalahkan Rusia Ha, daripada situlah inspirasi kita ataupun daripada rakyat-rakyat tempatan yang pernah melihat keadaan di Jepun itu yang telah mengalahkan Rusia ya, pada tahun 1905 lah. Ya, yang telah membangkitkan satu semangat nasionalisme yang, yang yang tinggi. Ha, kita tengok Jepun ni bukanlah sebesar, bukanlah kuat, kecil orangnya dan sebagainya. Tetapi dia boleh berjaya mengalahkan Rusia pada tahun 1905 lah. Okey? Di Turki juga, Ha, salah satu negara yang telah mendapat inspirasi, ataupun kita telah mendapat inspirasi daripada pimpinan ha, Mustafa Kamal, Ha, yang menegakkan Turki Muda ini yang dipimpin oleh Mustafa Kamal ini terbejaya, ah ha, menumbangkan ataupun telah me, ha, mengeruntuhkan ah ha, ha, penjajah penjajah di negara Turki, Ha, Mustafa Ka Kamal juga mendapat eh, ataupun kita sendiri pun mendapat uh, inspirasi dan juga semangat daripada Mustafa ni lah Mustafa Kamal ni. eh? Manakala di Mesir, uh, gerakan pemulihan Islam Mesir ha, telah berjaya meruntuhkan ataupun berjaya memberikan Mesir ni uh, memulihkan kembali Islam di sana. Ha, eh, Islam di sana hasil daripada perjuangan mereka dan akhirnya di Indonesia juga eh, perjuang-perjuang nasionalis mereka uh, menentang Belanda di Indonesia. Ha, itu yang menyumbang ataupun yang menjadi faktor-faktor dia ataupun yang menjadi bagaimana ke kematangan kita perjuangan yang orang-orang dulu mendapatnya, mendapat eh, eh, semangat, inspirasi untuk diterjemahkan di dalam perjuangan kita di tanah Melayu kita lah. Ha, daripada sumber-sumber daripada Jepun, sumber daripada Turki ini, daripada Mesir, daripada Indonesia dan sebagainya telah menyumbang satu semangat yang baru kepada orang Melayu khususnya yang pernah belajar di sana ataupun mungkin yang pernah berada di sana untuk mendapatkan semangat dan pengaruh di sana. Okey. Dan dalam media masa ni kita tengoklah beberapa tokoh-tokoh yang penting eh? seperti surat khabar al iman eh? seperti warta Melayu seperti utusan Melayu seperti al al ikhwan ha, eh? tengok al iman contohnya satu surat khabar yang telah dipelopori oleh Syed Sheikh Al Hadi mereka ha, eh, manakala warta Melayu telah diperlolori oleh Datuk Ong Bin Mereka ja ha, manakala utusan Melayu pula dipimpin oleh Abdul Rahim Kajai ataupun pengasas dia ha, yang di diterbitkan ataupun yang telah di, dikeluarkan untuk diberikan eh na, disampaikan pelbagai corak-corak ataupun ilmu-ilmu kepada orang Melayu khususnya memberi satu apa orang kata Idea uh, untuk membimbing kita, uh, untuk merubah corak pemikiran kita daripada yang mundur kepada yang lebih baik dan sebagainya. Uh, memberi kesedaran kepada orang Melayu dan sebagainya. So, melalui akhbar-akhbar inilah pentingnya. Uh, walaupun dulu ramai yang dikatakan sebagai buta, kan? Ha, tak reti nak baca dan sebagainya tapi mereka dulu menggunakan bahasa ataupun tulisan-tulisan jawi ha, so daripada situlah ya daripada mulut ke mulut daripada penjumpaan ke penjumpaan dan sebagainya ha, kita boleh sampaikan daripada orang-orang yang bijak pandai ni seperti Syekh Syekh Al-Hadi seperti Datuk Ong Japa ha, seperti Datuk Ibrahim Kajai dan sebagainya dia orang-orang orang ini kita kena berterima kasih ataupun mereka lah yang berjaya membuat satu ha, anjakan kepada orang Melayu ni supaya sedar ataupun kita perlu bangkit menentang penjajahan British ini sendiri lah. contohnya kita tengok Warta Melayu ini sendiri. satu suat khabar yang uh, sekarang ini pun dah tak ada saya rasa. warta Melayu dah lama eh? dah tak ada. Tetapi akhbar Warta Melayu ini uh, eh, akhbar yang dia agak penting ataupun yang menjadi wadah penting kepada orang Melayu untuk memberikan sumbangan eh, dan semangat kebangsaan dalam kalangan orang orang Melayu kita lah. Eh? Eh, contohnya macam tu. Eh, eh? dan memberi satu apa eh, kecaman kepada Inggeris, dasar dasar Inggeris yang tidak membantu khusus kepada orang Melayu. Itu juga lah dengan utusan Melayu menunjukkan semangat kita orang Melayu supaya bangkit, supaya merentang dan sebagainya. Eh? Utusan Melayu pun masih ada lagi tapi dalam versi yang lain. Kalau dulu lebih kepada untuk memupuk semangat kesedaran kepada politik sekitaran untuk merentang penjajahan Inggeris. Ha, eh? Itu salah satunya ataupun suak khabar, suak khabar. Selain itu juga adanya kesatuan Melayu Singapura, adanya kesatuan Melayu Singelangor, kesatuan Melayu Perak dan sebagainya, persatuan Sahabat Melayu Penyel, apa, Malaya dan sebagainya lagi lah. Banyaklah suka baka yang ataupun persatuan-persatuan yang ada. Contohnya kalau tidak tidak di dalam ni, di Perak pun ada, di Kelantan pun ada, di setiap negeri pun ada, di Singapura pun ada. Itu contoh contoh dia lah. Okey, kita tengok lagi akibat daripada penjajahan ini kita tengok daripada kesan dia. Ha, so di sini ada lima kesan utama. Ha, Satu pertama adalah perubahan ataupun pembangunan ekonomi negara. Ha, walaupun kita tengok ha, datanya Inggeris ni banyak membawa kepada kesedaran kita. Ha, banyak kesan yang baik sebenarnya kedatangan Inggeris ni. salah satu ke dari segi ekonomi. Ha, yang mana dulu mula berubah daripada ekonomi yang agak biasa-biasa ataupun ekonomi yang sara diri ya eh, kais pagi makan pagi kais petang makan petang dan sebagainya ha, tapi semasa Inggeris, mereka telah membina satu ekonomi yang lebih besar Ataupun dianggap sebagai ekonomi yang dikatakan lebih komersial lah. ha, Contohnya, Biji Timur, mereka bawa perubahan dari segi teknologi dan sebagainya, pasaran mereka dan sebagainya, eh ha? mereka telah mengambil barang-barang mereka datang ke tanah Melayu ataupun daripada barang-barang tanah Melayu ni dibawa ke luar negara dan sebagainya. Ha satu tempat pelaburan mereka eh lah. ha? seperti rupa kesan-kesan daripada penjajahan ini sendiri. Itu dari segi ekonomi. Manakala dari segi pentadbiran politik ataupun perubahan dalam sistem pentadbiran, ha cukai mula dilaksanakan. Walaupun cukai dah digunakan ataupun telah di diamalkan oleh pembesar-pembesar Melayu tetapi ia telah diubah ataupun telah diambil alih eh, keseluruhannya oleh pihak British dan bukan lagi lah pembesar-pembesar Melayu sebab itulah kita tengok pembesar-pembesar Melayu cukup marah kan eh? cukup rasa tak puas hatilah eh, datangnya British telah mengambil hak dia ataupun hilangnya pendapatan mereka sebagai pengutip cukai ataupun pembesar-pembesar Melayu ni ha, eh? dan eh, British juga telah meletakkan pegawai-pegawai mereka contohnya resident di setiap negeri untuk menjadi penasihat kepada sultan-sultan mereka. Mana sultan-sultan sebenarnya tidak ada lagi lah kuasa orang kata secara mutlak. Nah, so dengar kena dengar cakap presiden, kena cakap pegawai-pegawai British. kalau dulu sebelumnya datang British, Sultan yang hanya agak sebagai berkuasa mutlak ataupun mempunyai kuasa yang cukup besar lah selain daripada daripada yang lain. eh. Selain benda itu juga kemajuan, ha, eh. kemajuan Uh, kemudahan asas. Uh, dah mula bina jalan raya, dah ada kereta api, uh, dah ada telefon, pos dan sebagainya. Ha, uh, so, senanglah mereka nak berhubung ataupun untuk membuat ha, uh, uh, penhantaran barang-barang mereka daripada uh, kilang ataupun daripada perlombongan, kawasan perlombongan ke uh, pelabuhan dan sebagainya. Adanya kereta api itu seri, ya tak? Ha, uh, contohnya dari Popok Well, uh, daripada Teluk Anson, kita tengok. Eh, kalau dulu Teluk Intan tu Teluk Anson dan sebagainya. Ya. Eh untuk dibawa ke pelabuhan-pelabuhan dan akhirnya untuk dieksport ataupun untuk dihantar ke negara-negara Eropah lah. Okey? Begitu juga dengan kemasukan tenaga buruh secara terancang. Ha, mereka telah membawa tenaga-tenaga ha, buruh khususnya untuk bekerja di ladang getah, di kawasan biji timah dan sebagainya ha, dan mereka menggunakan beberapa sistem ataupun kaedah-kaedah untuk membawa eh ha, ha, imigran-imigran ini, ini, ini ataupun pendatang-pendatang luar khususnya daripada China dan India. Ha, salah satunya menggunakan sistem kredit, ha, sistem tiket, ha, sistem kancu, sistem apa kontrak dan juga kanggani dan sebagainya. Ha, itu telah diambil ataupun yang telah dibuat oleh oleh, oleh Inggeris. Ha, wujudnya bandar-bandar baru ataupun perkembangan bandar-bandar baru Ha, kawasan-kawasan lombong berkembang menjadi bandar baru seperti Lembah Kita, seperti Lukut, Kelang, Sungai Ujong. Ha, ini antara bandar-bandar yang dulunya adalah pelabuhan yang atau pelabuhan kecil. Tetapi selepas datang uh, Inggeris, mereka telah membangunkan Lembah Kita ataupun kalau kita sekarang ni Ipoh lah. Ha, kalau Lukut di negeri Sembilan. Ha, di Kelang, Selangor dan Sungai Ujung juga di negeri Sembilan. Itu merupakan yang menjadi penyumbang ataupun yang menjadi faktor-faktor kepada perkembangan ataupun kesan-kesan penjajahan Inggeris di negara kita. Okey, ikut sedikit semayak mengenai uh, kesan-kesan. Okey, setengah sepintas lalu lagi ha, eh, berkenaan dengan perjuangan kemerdekaan kita, orang Melayu kita. Ha, selepas apa kata ha, datangnya Datuk Janggut, Abdul Rahman bin Limbong, ha, datangnya Datuk Maharaja Lela dan sebagainya, ha, perjuangan kita diteruskan di fasa yang lebih baru, ha, lebih kata lebih agresif. Kalau dulu kita nampak slow ataupun kita nampak tidak seagresif. Ha, ha, tapi dengan penubuhan Malay Union pada tahun 1946 ataupun lebih tepatnya pada 1 April 1946, telah mengembeling, telah membangkitkan lagi semangat. Ha, nasionalism ataupun patriotism di kalangan orang Melayu untuk menentang penjajahan Inggeris di kita lah, di negara kita. Okey, yang mana Melayu ini telah ditubuhkan pada tahun 1996 di Kin House. Ha? Manakala Sir Edward Jen ha, merupakan seorang gubernur yang pertama ha, dilantik sebagai gubernur Malaya Union. So, apa sebab dia orang Melayu ni? Ataupun sebab Inggeris menentang... Malaya Union. Ha, salah satunya kerana memastikan kepentingan British terpelihara, ha, untuk sistem penyeranggeraman, eh ha, pemerintahan ke arah pemerintahan secara sendiri untuk mengawal kuasa orang Melayu, membentuk apa kuasa bangsa Melayu Union dan juga yang kelima adalah memberi balasan kepada orang Melayu itu selagilah. Ha, itu antara faktor-faktor ataupun tujuan mengapa MU, ah eh, Malay Union telah ditubuhkan, bukan Manchester United eh ia adalah Malayan Union. Ha, eh? Okey, ciri-ciri perjanjian MU. Ha, salah satunya adalah ber, ber, pentadbiran mereka lebih kepada bersifat kesatuan. Ha, semua negeri Melayu bergabung kecuali Singapura. Ha, majlis eksekutif dan juga majlis undangan MU juga dibentuk. Ha, diketuai oleh seorang gubernur warga negara Jusalim wujudnya majlis raja-raja agama dan juga ada istiadat orang Melayu peseluruh jaya di negeri-negeri dan juga Parlimen British sebagai pemutus kepada undang-undang. Ha, ini antara ciri-ciri ataupun sifat-sifat dalam ha, perjanjian Malaya United itu sendiri lah. Ha, semua negeri yang ada di negeri, negara kita ni semua dibentuk kecuali Singapura saja telah diasingkan, ditetapkan sebuah tanahan jajahan yang lain berbeza dengan negeri-negeri kita lah termasuklah negeri-negeri selat contohnya negeri Melaka, ha, contohnya negeri Pulau Pinang, itu merupakan negeri-negeri selat yang telah bergabung di antara negeri-negeri di dalam Malayan Union. Okay. Okay. Walaupun begitu, mendapat tentangan yang cukup hebat daripada orang Melayu. Ha, eh? Khususnya daripada beberapa individu, -individu penting. Contohnya, ha, siapa? Ha, individunya, contohnya Datuk Ong bin Jaafar telah menyuruh ataupun telah menyeru orang Melayu supaya menubuhkan satu organisasi ataupun persatuan yang dikenali dengan nama UMO ataupun UMO United Malays Organisation. Ha, eh. Melalui UMO sekarang kalau kita tengok UMO sekarang ini adalah UMNO lah. Ha? Beli Datuk On ini cukup agresif ataupun cukup penting ini gerakan dia untuk merentang penjajahan Inggeris. Inggeris. Ha, eh. So Suraja Melayu juga membantah MU. Ha, eh. Bahkan mendapat sokongan daripada bekas-bekas pegawai British seperti Francis Whitham, seperti R. O. Uh -uh, seperti Sir Frederick Well, seperti Sir Cecil Clementi, Smith dan sebagainya. Ini antara orang yang pernah menjajah ataupun orang yang pernah menjadi pegawai Inggeris di negara kita. Ha, so mereka ini juga tidak bersetuju dengan cadangan-cadangan daripada pihak Inggeris supaya itu bukan MU. Ha, Datuk On pula dibantu ataupun dibantah oleh Raja Melayu bahkan disokong oleh beberapa pegawai-pegawai bekas pegawai Inggeris di sinilah. Okey. Selain daripada itu juga, eh mereka juga merentang melalui akhbar. Ha eh. Contohnya melalui Majlis Utusan Melayu, ha eh. Warta Negara. Ha macam kita sebut lah antara pelopor dalam membangkitkan semangat nasionalisme kita. Ha eh macam Utusan Melayu, Dato' Mekajai Ja'ai, Warta Negara seperti tadi eh antara orang yang penting dalam menubuhkan ataupun membantu untuk meningkatkan kesedaran kepada orang Melayu. Ha. So langkah yang ketiga, tim kita merentang eh uh, MU dengan cara langkah kolektif. Ha kalau langkah kolektif ni secara ramai-ramai, ha secara bersama melalui berapa kaedah. Salah satunya kita gunakan demonstrasi. Ha eh dengan membantah cara Sir Harold Michael itu sendiri. Ha, yang mana mereka ni datang ke Tanah Melayu dengan cara yang cukup angkuh dan sebagainya. Ha, siap bagi warning kepada Sultan-Sultan Raja-Raja Melayu. Ya tak? Ha, kalau tak turun kan. Tanda tangan. Ha, dia buat apa? Membuat gertak. Ha, dia akan melucutkan jawatan. Ataupun akan ha, menarik ha, jawatan kepada Sultan-Sultan Melayu. Begitu sekali yang telah dibuat oleh Sir Harold McMichael ini sendiri lah. Ha, selain itu juga, apa lagi yang mereka buat? Ha, mereka mengadakan persatuan melalui persatuan Melayu Terengganu seperti Melayu Sg dan sebagainya, Persatuan Melayu Kelantan dan sebagainya, ini antara persatuan yang bersama-sama menentang uh, uh, penjajahan ataupun melalui cara demonstrasi. Ha eh, so mereka bangkitkan semangat ataupun mereka mengumpulkan ramai-ramai orang Melayu uh, sampainya di istana mereka bawa sepanduk, mereka bawa ha, eh, banner dan sebagainya. Ataupun membuat kata-kata, eh, memberi semangat ataupun mereka tidak menyukai apa yang telah dibuat oleh Herod so Herod Memaika itu sekelah. Ha, eh. Selama ini kita hantar demonstrasi, kita kita hantar juga. Atau kita buat juga eh, satu surat bantahan kepada uh, kepada pejabat tanah, tanah jajahan London. Ah, ha, kita hantar juga surat ataupun lah kepada mereka supaya mereka membatalkan penubuhan MU ini ataupun menghentikanlah pentadbiran MU ini yang telah membangkitkan semangat ataupun yang telah membangkitkan kemarahan orang Melayu ketika persatuan hati orang Melayu khususnya kerana telah memberi satu apa orang kata impak yang cukup besarlah kebangkitan orang Melayu ini sendiri, ah memudaratkan negara kita. Ha, eh, meruntuhkan institusi raja kita, meminggirkan orang Melayu dan sebagainya Banyak ya, ya yang menyebabkan kita rasa tersinggung apa yang telah dibuat oleh Inggeris ini lah. ha, eh. Dan daripada akibat ini, tindakan-tindakan yang kita telah menentang ini kerana apa sebabnya? Ha, kerana yang pertama sekali adalah kerana menghapuskan kuasa raja-raja Melayu itu sendiri Ha, kan? Mereka tidak ada lagi kuasa Raja Melayu. Raja-Raja Melayu dipinggirkan. Ha, bahkan Raja-Raja Melayu ni hanya sebagai penasihat saja. Tak boleh buat apa. Ha, bab takbiran, bab ya, keuangan dan pun sebagainya, diserahkan secara 100% kepada pegawai British. Ha, yang hanya tahu Raja-Raja Melayu ni angguk. Ha, ataupun terima saja arahan dan yang dibuat oleh resident ataupun gabenor dan juga pegawai-pegawai British ini sendiri lah. Ha. Selain daripada itu juga, faktor yang menyumbang kepada perantangan orang Melayu ini adalah kepada Melayu unit kerana tamadun orang Melayu semakin terhakis. Ha, sistem beraja, ha? <tuh> bahasa Melayu kita, tulisan jawi kita, ha, kan? kesultanan Melayu mula tercabar dan sebagainya. Ha, itu yang dilihat oleh orang Melayu kalau kita tidak apa uh, memberi uh, tentangan atau kita membiarkan tindak tanduk yang telah dibuat oleh orang in Inggeris itu sendiri. Ha, bahkan mereka membuat satu kerajaan yang agak pelik. Iaitu mengadakan kerajaan berdasarkan prinsip Jusoli. Ha, mudah seorang orang luar ataupun orang kita tahu asal usul, asal usul mereka untuk menjadi rakyat. Tanah Melayu, tak tahu asal usul dia dari mana, bolehkah hidup cakap bahasa Melayu, bolehkah tak tupah kepada orang Melayu dan sebagainya, kan? Tiba-tiba jadi musuh kita, tak tahu. Ha, itu sewenang-wenangnya yang telah dibuat oleh British menggunakan prinsip jus soleh ha, dia kata nak tubuhkan bangsa Melayu ha, dia nak menghapuskan apa pun kata ha, antara tradisi orang Melayu dan sebagainya ha, ia akan menjadi satu ancaman yang cukup hebatlah ha, itu yang dikatakan sebagai menyebabkan tamadun kita akan terhakis okey itu faktor yang ke ketiga manakala faktor yang keempat ialah cara Sir Harold MacMichael itu sendirilah ha, yang telah mengancam kedudukan raja kita membuat ugatan dan sebagainya Bahkan mereka tidak memberikan masa yang secukupnya kepada kita lah. Khususnya kepada raja-raja Melayu sendiri. Biasanya kalau babak-babak macam ni nak bincang tentang hal ehwal orang Melayu dan sebagainya. Raja-raja kena berbincang dulu dengan pembesar-pembesar Melayu. Ini tidak. Mereka terus membuat satu keputusan. Ataupun membuat satu Cadangan yang tidak munasabah sepatutnya memberi luang kepada orang Melayu bincang dulu dengan raja-raja Melayu bincang dulu dengan pemesa pembesar Melayu baru diputuskan. Dia tidak terus buat keputusan nak buat MU tanpa berunding dulu dengan majlis mesyuarat negeri. Itu tindakan-tindakan yang agak salah lah. Itu yang dikatakan sebagai mengancam kedudukan orang Melayu dan juga Raja-Raja Melayu kita. Okey dan akhirnya hasil eh, daripada tentangan kita hasil daripada kekerasan kita hasil daripada uh, lauda kita uh, akhirnya Melayu ini telah dibatalkan dan digantikan dengan satu bentuk pentadbiran yang baru yang dikenali dengan nama Persekutuan Tanah Melayu 1948 dan akhirnya satu-satu berita gembira lah kepada kita sebab kita dah merentang kita dah buat macam-macam eh, untuk memastikan rancangan Melayu ini telah dibatalkan walaupun Eh, Dibuat jugalah pada 1 April 1996 tetapi tak lama ha, sebab daripada berita melihat ini kita tak boleh dibiarkan. Ha, ia akan menjadi lebih kucak-kaci, akan lebih huru-hara kalau kita biarkan raja-raja ataupun uh, MU ini diteruskan sebab tentangan ataupun sokongan orang Melayu tidak begitu, begitu itulah kepada Malayan Union. Ha, ini contoh-contoh lah ciri-ciri persekutuan tanah Melayu. Ha, you boleh tengok, you baca di seri. Ha, banyaklah sikit sebanyak ataupun penambahbaikan yang telah dibuat oleh dalam persekutuan tanah Melayu. Inilah sendiri. Ha, Contohnya telah mereka buat satu apa tindakan mengiktiraf raja-raja. Ha, iaitu merupakan satu majlis raja-raja untuk menasihati pesuruh jaya tinggi. British me -me mem jawatan MB contohnya ha, kan? Membeli kereta yang lebih ketat dan sebagainya eh? Dan still lagi negeri-negeri Melayu. Ada 9 negeri dan 2, dua, dua negeri selat lah ha, Cuma kalau dulu ha, eh, di Governor sebagai ketua Tapi dia telah tukar kepada Pesuruh jaya tinggi British Okay So kesan-kesan dia Okay pada tanah Melayu Kita tengok kembali Telah mengembalikan status quo raja dan bangsa Melayu lah ha, Mengembalikan status quo ni adalah satu status asal kita. Ha, sepatutnya hak kita yang sebenarnya. Ha, itu yang kita sebagai status quo. Ha, status hak kita. Apa hak kita orang ma? Melayu dari segi jawatan kita, dari segi tanah kita, dari segi agama kita dan sebagainya. Ha, eh? Maknanya pokok politik dah mula pandang kekuatan kita. Ha, sikap kita yang suka bersatu padu kan. Akhirnya mereka telah memberi satu pengajaran kepada mereka supaya jangan buat sesuka hati tanpa merujuk atau berbincang dengan pembesar-pembesar juga raja-raja Melayu. Ha. Tengok seterusnya, apa kesan dia? Kedudukan bangsa Melayu mula terjamin. Ha, dah mula orang kata makin eloklah. Ha, eh. Dan mula nak menuntut gerakan kemerdekaan, ha, dah membentuk satu kerajaan sendiri dan akhirnya, eh, kita mendapat juga ancaman-ancaman khususnya daripada komunis ataupun mulalah komunis nak mengacau kita ni sebab kita dah elok eh? dah mentadbir dengan cara yang baik dan sebagainya kan ha, so dia mulalah kacau nak kacau daun dengan menghalang gerakan-gerakan kita ha, eh? dan akhirnya kita buat langkah-langkah yang seterusnya eh? untuk memastikan eh, komunis ini tidak dibiarkan belum boleh nak buat negara komunis ataupun nak nak menghuarakan negara kita. Kita buat empat rancangan ataupun empat langkah utama. Salah satunya kita telah mengisytiharkan darurat. Dan kita telah mengadakan rancangan BRICS. Kita telah mengadakan rancangan temple Dan akhirnya kita telah berunding dengan mereka melalui rundingan baling. Lah. Dan akhirnya rundingan baling ini berjaya ataupun tidak tak berjaya kerana Cimpeng menolak dia. Walaupun kita dah pujuk mereka, kita dah buat tawaran kepada mereka dan sebagainya. Tapi Cimpeng tak dengan keras kepala dia, dia tak maulah ha, menerima ataupun ha, telah mengundurkan tentera-tentera ha, mereka. Tak apa, kita teruskan, kita hantar lagi tentera kita, kita lawan lagi. Dan akhirnya, nah, ha, ha, eh, juga mereka akhirnya. Kalah juga lah sebenarnya. Ha, sebab kita telah mengadakan perancangan. Ber perancangan ha, Rancangan gerakan kelaparan kita. Ya tak? Ha eh kita telah masuk hutan, kita telah memberikan eh, kampung baru eh untuk mem melumpuhkan minual dan sebagainya eh telah memberi satu pengampunan beramai-ramai, beri hadiah kepada mereka. Ha, ini telah menyemangat, telah mem melonggarkan ataupun telah melemahkan kegiatan-kegiatan pihak komunis ini sediralah. Ha eh dan akhirnya kita telah mencapai kemerdekaan pada tahun 1957 lah. Ha itu sikit sembang. Ha eh sepatutnya sepintas lalu berkenaan dengan kemerdekaan tanah Melayu 1957 yang kita di dijajah selama 446 tahun dan akhirnya kita dah mencapai kemerdekaan sampai ke hari inilah 2020. Ha, dah hampir 63 tahun lah kita mencapai kemerdekaan. So harap kita boleh mewarisi atau kita mengekalkan keadaan kita lah sampai ke hari ini. eh? Ha, ini secara secara kronologinya lah proses dia. Ha, bagaimana kita membentuk ataupun bagaimana kita mem, mem, Me membuat rundingan Khususnya untuk berunding dengan pihak England ha, dengan pihak London untuk mengisytiharkan kemerdekaan ya. Eh. So di situlah langkah-langkah dia kalau tengok eh bermulanya eh, kita telah mengadakan pilihan raya dan sebagainya. Selepas pilihan raya kita telah menang dan akhirnya kita telah menghantar rombongan ke London untuk berbincang eh untuk menuntut kemerdekaan tanah Melayu kita dan akhirnya hasil perbincangan eh berita gembira telah dicapai dan akhirnya Tunku Rahman telah mengisytiharkan kemerdekaan di di Melaka di, Pah, di Padang Pahlawan Bandar Hilir Melaka lah untuk diumumkan kepada rakyat jelata selepas dia pulang daripada England dan akhirnya kita telah mengisytiharkan kemerdekaan pada tahun 1957 ataupun lebih tepatnya pada 31 Ogos 1950 57. Ha, so, dilakukan di Stadium Merdeka sebanyak tujuh kali. Merdeka. Merdeka, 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 merdeka. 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 Itulah kata-kata keramat -kata ataupun kata-kata yang dianggungkan sampailah ke hari inilah diingati oleh kita setiap sambut setiap tahun pada 31 Ogos 1957. dah hampir 63 tahun lah. kita dijajah ataupun di Kuasai oleh negara lain. 446 tahun. Tapi kita merdeka baru 63 tahun. Okay. So, saya rasa. Di situ sajalah. Haa. Dan insyaAllah kita akan sambung lagi. Untuk part yang kedua pula. Haa. Eh, part yang kedua berkenaan dengan. Kemerdekaan ataupun. Perkara-perkara tentang. Pembentukan Malaysia. Dan juga Perlembagaan Malaysia. So, saya harap kamu boleh dengar. Haa. Eh, boleh hayati. Slide-slide ha, yang saya telah berikan ini ha, Kalau ada persoalan dan sebagainya Kamu boleh rujuk ha, kepada guru-guru dan juga pengajar Masing-masing lah insyaAllah okay, Akhir kata Kita berjumpa lagi uh, Di siri yang kedua Di bahagian part yang kedua Di minggu hadapan Terima kasih Assalamualaikum